Itulah, tak apalah saya nanya. Tangan sakit masa. Awak tu. Sakit pek. Sakit pek. Okey, nah ni. Ha, ni nak bawakan hangga ni macam gitu. Ini tu resistant protection. So, yang ni boleh cover lah kalau air ada masalah kan. Kat wrist kita tu kan macam Oh, dia support lah. Bagi tak ada gerak banyak. Yes. So, kalau ada apa-apa injuries ke apa ke, so boleh support lah. Boleh dapatkan dekat Salter Crescent. Ha, pergi je dah. Dapatkan. Terima kasih, Wak.